Selamat datang ke Bandar Hilir, Melaka, kota bersejarah yang menyimpan 1000 kisah menarik. Perjalanan kita bermula di Formosa, kubu lama peninggalan Portugis sejak abad ke-16. Walau kini hanya tinggal sisa gerbang, setiap batu di sini masih menyimpan cerita tentang kehebatan Empayar Melaka suatu ketika dahulu. Tempat ini bukan sekadar monumen, tapi simbol keteguhan dan kebanggaan rakyat Melaka. Tak jauh dari situ, berdiri megah gereja St. Paul di atas bukit St. Paul. Dari puncak ini, kita dapat lihat keindahan seluruh Bandar Hilir, sungai, bangunan merah status dan jalan-jalan lama yang penuh sejarah, dinding batu usang, patung Santo Francisco Xavier dan tapak kubur lama memberi suasana yang tenang dan mendalam. Setiap langkah di sini seolah-olah membawa kita mengimbas kisah silam Melaka yang penuh warna. Turun saja dari bukit, suasana terus berubah. Beca-beca berwarna-warni mula mencuri perhatian. Ada yang bertema Hello Kitty, Doraemon, malah lengkap dengan lampu LED dan sistem bunyi bagaikan disko mini. Setiap beca dihias penuh kreativiti, menggambarkan keceriaan dan keramahan orang Melaka. Bila lampu berkelip dan muzik rancak dimainkan, suasana Bandar Hilir terasa hidup, meriah, mesra dan penuh tenaga. Dan bila kita teruskan langkah di sekitar Bandar Hilir, suasana klasik mula terasa. Deretan kedai lama, aroma kuih tradisional dan senyum mesra penduduk tempatan, semuanya menjadikan Melaka bukan sekadar destinasi pelancongan, tapi satu pengalaman yang hidup. Perjalanan diteruskan ke Jalan Laksamana dan Jalan Kota, dua laluan yang masih mengekalkan bangunan kolonial lama yang penuh pesona. Dari bangunan merah status hingga ke Menara Jam Dutch Square, setiap sudut terasa bagaikan postcard hidup dari masa silam. Deretan kedai antik, basikal klasik dan aroma kopi dari kafe lama menambah kehangatan suasana. Di sinilah sejarah dan kehidupan moden berpadu indah, menjadikan Bandar Hilir kekal menawan walau zaman terus berubah. Lepas tu, kita lalu jalan pesisiran bunga, kampung Jawa dan kampung pantai. Suasana tenang, ada kedai kopi lama, mural warna-warni di dinding, dan sungai Melaka mengalir di tepi jalan. Inilah wajah sebenar Melaka, tenang, berseni dan penuh jiwa. Di Jalan Hang Jebat dan Jalan Tukang Besi, ada Melaka 3D Street Art, lukisan dinding 3 dimensi yang memang wajib bergambar bila ke sini. Dan bila hari makin gelap, langkah kita sampai di Jongka Street, jantung malam Bandar Hilir. Lampu neon menyala, muzik jalanan bergema dan aroma makanan memenuhi udara. Tapi yang paling mencuri tumpuan, gerai air kelapa lambung. Abang penjualnya bersilat sambil melambung buah kelapa ke udara sebelum hidangkan. Setiap lambungan disambut sorakan pengunjung. Airnya segar, sejuk dan memang padu. Melaka, kota warisan dunia yang sentiasa hidup dengan warna, budaya dan rasa. Setiap sudutnya menyimpan cerita yang tak pernah habis diceritakan.